Petang tadi, hampir 300 individu berkumpul di Gereja Heart of God untuk menderma darah. Acara itu dianjurkan bersama dengan Masjid Khalid dan Kuil Geylang United. Lebih menggalakkan, jumlah penderma berusia 16 hingga 25 tahun adalah yang tertinggi sejak acara itu dilancarkan pada 2017. Kaum dan agama mungkin berbeza-beza, tetapi darah tetap sama merah. Acara kempen Derma Darah Bersama 2024 ini membawa makna yang lebih mendalam kerana ia bukan sahaja mengeratkan hubungan tetapi juga menyelamatkan nyawa. Dan sambutan yang diterima amat menggalakkan dengan hampir 300 individu yang mengambil bahagian. Bala Indonesia ini satu kegiatan yang terbuka kepada seluruh lapisan masyarakat, tak kira agama, bangsa. Semua orang boleh ambil bahagian. Semua ingin bantu orang yang perlukan darah. Menteri Undang-Undang Merangkap Ehwal Dalam Negeri K. Shanmugam memuji usaha antara pertubuhan-pertubuhan agama ini. We all have our faiths. This shows how we can work together, donate blood together, bring our congregations together for the common good. It's not a headline-grabbing act. You have hundreds of such events, different types of events across Singapore taking place on a regular basis, I would say almost every day. And it brings people together. It shows that you know, we are Singapore, we are different, and we can help each other, and we can look beyond race and religion. It builds a very strong bond. Darah yang didermakan akan disalurkan kepada Palang Merah Singapura. Dari cara Islam, kita patut menyumbanglah kepada komuniti lah. Kadang-kadang kita pun ada kekurangan kewangan. Daripada derma ni, darah ni paling cukup, paling simple untuk saya. I just want to give back to community lah, and with this one way of me doing so. Di samping acara menderma darah, Encik Shanmugam juga mengadakan sesi dialog bersama para belia yang hadir berbincang mengenai kepentingan dan usaha silang agama dalam masyarakat.